Alam saya mengelapa, tiada review ani biro cuci barai. Kini video maro, cunoga, kuna kabe mesat barai Samsung Galaxy Z5 phone ni ko, ambau sini lebih awam abe cipari. Okay, saya. Macam kita malah cenderung rotation review page mah Samsung Galaxy Z5 ni Z Flip 5 phone ni first impression labu sih bare. Eka jalur sih le sahaja biro apa je bau. Di ni video arah telah bawa. Di video song di cuci supaya tu allah untuk itu mare. Cenderung rotation review page ka terus nama macam bare. Di video jalur sih le like and share lewa nama mare. Nanti macam tu jauh. Alamat terdapat.